أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين إدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على ابي القاسم الامين وعلى اله وصحبه اجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وَحْلُ العقده من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله رب العظيم بسم الله رب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي أَدْرِيكْنِي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الفضيل صلى الله عليه وسلم إمام مسجد تسلغسنا بربقاوي مسجد muslimin dan muslimat mukminin dan mukminat yang dirahmati Allah sekalian alhamdulillah pada malam ini bersama-sama kita manjatkan rasa syukur yang setinggi-tingginya kepada Allah Subhanahu wa taala Allahumma salla ala sayyidina Muhammad yang telah menghimpunkan kita di masjid, di Masjid Abdullah Fahim pada malam ini untuk bersama-sama kita mulang kaji perkara-perkara yang penting yang telah pun menjadi silivus didikan dan terbiah Allah subhanahu wa ta'ala untuk Rasulullah dan juga untuk umatnya muslimin dan muslimat yang mati Allah sekalian الله سبحانه وتعالى في اعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير ما سجي الله yang telah memperjalankan hambanya Pada waktu malam daripada Masjidil Haram ke Masjidil Al Aqsa. Alladhi barakna haulahu yang Allah sebut yang kami berkati persekitarannya. Kami perjalankan hamba kami Muhammad linuriyahu min ayatina. Sebab kami nak tunjuk kepadanya Tanda-tanda kebesaran kami sebagai Tuhan. Innahu huwa sami'ul basir. Sesungguhnya ia ialah yang bersifat dengan sami' dan bersifat dengan basir. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Peristiwa Isra dan Mi'raj merupakan salah satu di antara mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terhebat. Buktinya Allah Subhanahu wa taala telah memulakan penceritaan dan perkhabaran ini dengan Allah sebut subhanalladzi asra bi'abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Setiap sesuatu yang hebat, maka Allah subhanahu wa ta'ala menggariskan garis panduan dengan kita sebut dengan subhana subhanallah maha suci Allah Maka muslimin dan muslimat yang mata Allah selian. Orang dulu-dulu kalau mereka Allah Masalli ala Sina Muhammad masuk bulan terjab maka pembacaan terhadap peristiwa dan mukjizat ini dibaca 40 malam. Betapa hebatnya Persiwa itu Persiwa ini Sehingga dikaji, dipelajari Setiap malam Sehinggalah Pada malam kemuncaknya Ialah pada malam 27 Rejab Iaitu sesaat Pertemuan Allah Subhanahu wa taala, pertemuan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan Tuhannya. Itulah malam kemuncak. Malam berlakunya Al Isra dan Mi'raj Bulan Al Isra wal Mi'raj Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian Di mana pentingnya peristiwa ini Pentingnya peristiwa ini ialah pada setiap bahagian-bahagian pat pat dalam perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Dalam perjalanan yang disebut dengan al-Isra iaitu perjalanan yang diperlakukan oleh Allah Subhanahu wa taala buat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang bermula di Mekah daripada Masjidil Haram dan berakhir di Masjid Al-Aqsa di Palestin ataupun di Baitul Maqdis. Itulah yang disebut dengan Al-Isra'. Yaitu perjalanan malam yang Allah buat buat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, mari kita tengok beberapa bahagian untuk kita sama-sama mengambil iktibar daripada peristiwa Isra. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Isra ni Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bertemu beberapa peristiwa yang Nabi lihat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dan Nabi langsung bertanya kepada gurunya malaikat Jibril tengok satu peristiwa satu perkara dan Nabi bertanya Jibril itu apa berlaku kalau tak salah ingat saya dalam sembilan peristiwa dan kita mungkin dapat sebut pada malam ini beberapa perkara daripada perkara yang banyak itu. Pasal apa ditunjuk peristiwa-peristiwa itu. Ditunjukkan peristiwa-peristiwa itu ialah kerana ia berkaitan dengan kita ataupun berkaitan dengan umat maka peristiwa Israq dan maka peristiwa Israq dan Mi'raj pentingnya ialah kerana ia berkaitan dengan kita. Itulah yang disebut satu dirasah satu pelajaran yang penting. Allahumma salla alaihi salam sebab berkait dengan kita umatnya. Itu yang penting dengan peristiwa Israq dan Mi'raj. di antaranya Nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad orang yang menghentak kepala dengan batu ambil batu hentak kepala berkecai kepala mana bukan hentakan yang sembarangan tapi sebegitu kuat sampai seseorang itu boleh pegang batu besar dan menghentak kepala saja. Jadi kalau hentuk sikit-sikit tak berkecai, ni hantuk sungguh-sungguh sampai berkecai, berderai kepala. Ya tuan-tuan, seolah-olah yang Nabi lihat itu seperti slide yang dipancarkan pada Rasulullah. Seolah-olah macam hari ini slide sharp syap. Tapi Nabi kita berjalan dengan berkenderaan kan borak Dan Nabi lalu, Nabi tengok. Seolah-olah slide yang dipancarkan. Nabi kata tu apa Jibril? Jadi dalam hidup ini, maka begitulah perjalanan kita dalam kehidupan. Hidup ini ialah satu sekolah. Hidup ini ialah sebuah madrasah. Hidup ini ialah sebuah pelajaran. Yang bila mana kita berjumpa dengan sesuatu situasi kita tak faham. Maka yang dirujuk ialah guru kita. Maka hidup ini selamat ialah orang yang ada guru. Maka orang itu selamat. Siapa yang hidup tak ada panduan guru maka ia akan sesat dan tidak akan selamat. Maka tuan-tuan pelajaran yang pertama Kita mesti ada guru Kita boleh ramai guru Dan kita, dan kita mesti memiliki ribuan guru Tapi kita mesti ada seorang guru Yang memandu mana kita mesti miliki ramai guru Tapi kita mesti ada seorang guru utama Dalam hidup ini Kalau kita tengok kepada Alimamul Akbar Al-Bukhari Imam Bukhari hebatnya ialah kerana ia miliki seribu guru seribu orang guru eh tuan-tuan balik lagi di rumah cuba senarai cukup tak? untuk guru kita ada apa-apa puas nak cari seribu tu no? kita kena jadi hampir kita boleh kata ha tu ustaz saya sebut seorang ustaz saya sebut seorang ustaz saya Cukup kalau sekadar kita dapat daripada ilmunya satu huruf saja dah boleh kita diklaerkan di guru kita lah. Maka sebab itu Sayyidina Ali karramallahu wajhah menyebut man allamani harfan sartulahu abdan siapa ajarkan aku satu huruf aku dah merelai dia menjadi guru aku. Aku dah merelai untuk aku menjadi hamba dia. Aku sanggup dah berkhidmat pada dia. Maknanya, walaupun kita dapat satu huruf daripada dia, maka dia sudah kita boleh diklaimkan dia guru kita. Tapi dalam ramai-ramai guru, hatta guru sampai seribu orang ataupun berapa ribu sekalipun, kita mesti ada seorang guru utama. Jadi guru utama itulah yang menidik jiwa kita penting. Maka subhanallah Allah Masya Allah Sayyidina Ammar Begitulah Rasulullah SAW berjalan Dalam jalan Isra berguru Bila sampai di satu situasi yang Nabi tak faham Maka pada ketika itu Terus boleh langsung kita bertanya pada guru kita Itu apa itu? Maka itulah yang dijawab oleh Malaikat Jibril Itulah umatmu Kalau mereka bersemayang Mereka berat untuk mendirikan semayang Maknanya semayang ialah sesuatu yang penting dan utama. Dalam mendirikan semayang kita tak mau jadi seperti orang munafik. Orang munafikin wa idza qamu ila solati qamu kusala. Orang munafik kalau mereka berdiri mendirikan semayang mereka malas. Maka tuan-tuan, orang beriman tak boleh ada perasaan malas mendirikan semayang. Apa yang adalah ada hati kita? Yang adalah ada hati kita perasaan rindu untuk mendirikan semayang. Maka sebab itu orang beriman kalau dah semayang subuh. Dalam hatinya sudah di set. Sehagi aku nak semayang zuhur. Dan bila dah solat zuhur didirikan. Sehagi aku nak semayang asak. Bila semayang asak dah, diri, dah diri, didirikan. Sehagi aku nak semayang maghrib. Bila dah semayang maghrib. Sehagi aku nak semayang isyak. Bila dah semayang isyak. Sehagi aku nak semayang subuh orang beriman. Dan sebab itu maka orang yang begitu alert dengan waktu sembahyang Nabi menceritakan kelebihannya melalui satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam disebut mana-mana orang yang mengambil wuduk di rumah. Kemudian dia berjalan ke masjid. Allahumma salla alaihi wa Muhammad. Setiap satu langkahnya ia mendapat satu kebaikan. Dalam langkah yang sama dihapus satu kejahatan. Dalam langkah yang sama diangkat satu darjah. Berarti satu langkah dia mendapat tiga kelebihan. Menyebabkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad para sahabat Nabi yang rumah mereka dekat dengan masjid minta izin dengan Nabi, ya Rasulullah izinkan kami berpindah jauh daripada masjid sebab kami nak mendapat kelebihan seperti mana yang kau ceritakan. Tapi Nabi tak bagi, tak boleh. Kamu jadi jiran masjid, kamu kena duduk dekat dengan masjid. Kamu jadi jiran masjid, kamu kena duduk dekat dengan masjid. Mereka patuh pada Rasulullah. Tetapi oleh kerana mereka nak kelebihan seperti mana orang yang duduk jauh dari masjid, mereka berjalan pendek-pendek, langkah pendek-pendek. Sebab nak dapat kelebihan macam orang yang tinggal jauh daripada masjid. Siapa-siapa di masjid, dia masuk dalam masjid Dia semayang sunat dari hati masjid Dia tunggu semayang Nabi kata dia seperti orang yang bersemayang Mai sejam, mai tengah jam Mai 20 minit Tak semayang Tapi seperti semayang Walaupun dia menunggu semayang dan dia dikira Allah Subhanahu Muhammad. Dia dikira bersemayang selama mana dia masih belum berhadas. Kalau dia kentut masuk tanda habis segitu ya. maka hak lepas tu dia kira tak kira tak dikira sambungan daripada hak tadi dikira benda lain lah. Maka subhanallah masalah Sayyidina Muhammad maka orang yang beriman bila masuk waktu semayang, dia menanti-nanti Kalau orang ni sibuk dengan dunia dia terkejut bila masuk waktu semayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Loh, masuk dah. Terkejut. Pasal sebab siapa terkejut? Sebab tak menunggu. Tapi kalau menunggu, Allah SWT, ala SWT, Muhammad, buat kerja, dia tengok jam. Buat kerja, dia tengok jam. Contoh ada satu orang, orang tua di tempat saya. Dia waktu dia boleh bayar masjid, walaupun dia orang perempuan, tapi dia selalu ada di masjid. Orang laki-laki pun kalah dengan orang ni. Duduk main masjid, duduk main masjid. Naik basikal. Main masjid, salallahu alaihi wa Sampailah satu masa, dia dah tak lagi boleh main masjid. Tapi tuan-tuan, Allah SWT, dia menunggu waktu semayang. Bila dah nak masuk waktu sembahyang dia pakai dia ambil wudu, dia pakai telukung duduk di, di tempat sembahyang, tu tengok jam. Tu tengok jam. Sas sat tengok jam. Sas sat tengok jam. Tentulah begitulah rupanya orang yang sesaat nak mendirikan sembahyang dia tidak merasa berat. Saudara so, Muhammad. Contoh dia contoh dia mati macam mana? Dia mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sesaat orang azan di masjid. Tengah-tengah tunggu semayang. Dalam duk pakai telekung atas tikar semayang atas jadah. Di masjid orang ber, orang azan. Asyhadu alla ilaha illallah. Tuan-tuan. Waktu itulah dia terlayah. Mati tengah azan di masjid Tengah menunggu Nak sembahyang Inilah orang yang Menirikan sembahyang, dia tak masa berat Kalau tak masa berat ni macam ni tuan-tuan Tengah masjid sembahyang Mungkin kita ada kerja Apa urusan Sekali Selagi mana tak sembahyang, Selagi duduk, tengok sembahyang. Macam orang lapak nasi. Minta makasih. Orang lapak nasi ini, selagi tak makan nasi, duduk tengah nasi itulah. Betul tak? Begitulah orang tak semayang, yang masih belum semayang, selagi mana tak semayang, selagi itu duduk tengah semayang. Tuan-tuan, senama -tuan, Muhammad, sehinggalah dia berpeluang angkat takbir semayang. Allahu Akbar sampai habis bayang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. apa rasa? alhamdulillah tuan, tuan hani orang yang tak termasuk dalam yang nabi sebut wa idza qamu ila yang tuhan sebut wa idza qamu ila salati qamu kusalah. Kalau kita rasa berat nak semayang, akhirnya menjadikan kita, Musa'ala Sina Muhammad, meringan-ringankan semayang. Tak apa. Dah masuk waktu subuh, orang dah azan, jam dah bunyi, handset dah bunyi. Lajak. Allah Musa'ala Sina Muhammad. Sampai matahari naik, baru bangkit. Ha, hal ni lah yang akan jadi. Yang Nabi tengok, orang yang akan orang menghentak kepala dengan batu. Na'udzubillahimidhalik. Moga kita semua yang bersemuka dan cara lain ini tak termasuk di kalangan orang yang Nabi tengok tu. InsyaAllah Masalah Sina Muhammad. Maka subhanallah Allah Al Muhammad. Maka itulah yang lebih tengok. Bila malaikat beritahu itulah umat engkau. Yang sesak nak menerikan sembahyang. Oh malah. Allahumma Allah alaihi Al Sina Muhammad. Nabi hanggup. Tu yang saya kata dalam peristiwa-peristiwa itu semua berkait dengan kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, bagi -tuan, bagilah perhatian yang begitu penting terutamanya menyuruh anak-anak kita bersembahyang sesaat mereka berumur tujuh tahun. Selagi dia masih belum umur tujuh tahun, jadi dia masih kita boleh suruh mai Kita kena ajarlah. Tapi bila mana dah cukup tujuh tahun, Maka dia kena bagi perhatian lebih daripada umur sebelum tu. Sebab Nabi kata muru auladakum bis wahum wa hum abna'u wahum abna, wa wahum abna ashrin. Suruh anak kamu semayang ketika umur mereka tujuh tahun Tapi kalau dah menjelang umur sepuluh tahun Tak mayang juga Nabi suruh pukul Sebenarnya bukan nak suruh pukul sangat Tapi nak ajak adab di rumah kena ada rotan Masalah Sina Muhammad Di rumah kena ada rotan Orang dulu-dulu selit-selit celah asap. Orang lah, dia sang dia sangkut Bila kita suruh semayang Dia buat malai Abang apa nampak ada rotan tu Syukur sangat tu ya Nampak ada rotan Nampak ya Cepat Mungkin sekali Dua kali, tiga kali Masalah Sina Muhammad Dia buat malai juga Masih ni Main tangan Cukup. Dia bukan remah. Remah ni tarik tu dia. Ha. Huh? Ha huh, tu remah bukan remah. Sikit Sebab tu kata ulama, didik anak-anak dia kena pakai kotan. Jangan pakai tangan. Penampak, penabuh, hani menyebabkan anak keras hati. Guna tangan untuk memukul bagi hati keras jadi nak bagi lembut hati je lah. Pakai kuatan. Main tangan sikit. Nak terpubuh sikit dengan belakang. Macam guru mengajak Quran tu. Quran, guru mengajak Quran. Rotan dihancur, hancur, tiba budak lah. Hampir gelai. Bukan tiba budak, tiba lantai. No, masalah Nabi Muhammad. Jadi tiba-tiba tiba, nak, tiba dia sikit-sikit lah. Hal ni yang teruk lah, ya, hampir hancur. Nak tibai budak, alah, ada lah sekali dua. Kena sikit. Cik, kena sikit. Lepas tu, yang dia lah. Dan Tok Guru lebih banyak pukul lantai daripada pukul budak. Maka tuan-tuan, subhanallah, itulah lah ajaran daripada yang Nabi tengok dalam peristiwa itu orang yang berat mendirikan sembahyang. Sebenarnya isu mendirikan sembahyang ni berat tuan-tuan. Banyak orang tak sembahyang. Banyak orang tak sembahyang. Kita ni tuan-tuan, kita duk main masjid, duk berasa ramai orang sembahyang. Sebenarnya di luar sana macam kita pi hospital. Kalau tak pi hospital kita rasa macam semua orang sihat. PP hospital, oh uh, ramai orang sakit no? Macam tu. Kita duduk no, di tempat orang semayang, rasa macam orang semua semayang. Cuma kita pergi tempat orang tak semayang. Di pasar malam, di mall, di mana-mana, oh -mana. uh, ramai orang tak semayang. Santai, biasa ya tuan-tuan. Eh? Subhanallah. Salah salam Muhammad. Dan barangkali itulah pelajaran yang boleh kita ambil daripada gempa bumi di Turki. Sampai tak tahu waktu semayang ni. Sedangkan tua bangka lah. Putih janggut dah. Orang tanya waktu, waktu, waktu wartawan tanya waktu semayang. Tak boleh nak sebut habis lima waktu. Boleh sekat Zohor ya. Pergi tanya kawan pula. Kawan abang main abang balik ke wartawan tu. Tak habis juga. Tuan-tuan. Masalah Sina Muhammad. Turki ada 99% Islam. Tapi yang mengaku Islam 89 dia. Itu pun tak tahulah. Mereka cuba nak balik, semayang balik. Ada usaha nak semayang balik. Maka subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad. Maka satu orang saya tengok baru ni video dia. Dia ni kata macam dia itu mati, hidup balik. Waktu balku peristiwa tu saya tak tahu. Dia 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 koma ke dia apa tapi dia dia dalam dalam dia tak sedar tu ditanya oleh malaikat lima soalan satu pun tak boleh jawab marabuka man nabiyuka ma imamuka ma kiblatuka man ikhwanuka satu pun tak boleh jawab bila dia sedar oh Muhammad dalam keadaan dia masih tidur dia kata saya insaf saya dah sembanglah maknanya ini pelajaran yang Tuhan tunjuk pada kita masalah Sayyidina Muhammad jangan jadi seperti di sana. Isunya kita tak baca sama ada dia fenomena alam ke teknologi hak kita tak baca. Yang penting Allah izin berlaku. Dengan sebab pengabaian terhadap solat itu yang diwajibkan oleh Allah ditinggalkan oleh manusia. Itu Nabi tengok. Nabi berjalan lagi Nabi tengok Orang yang menanggung Kayu api Menanggung kayu api ini Seumpama seperti Lori kecil di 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 dimuat di di dengan kayu yang banyak. <Syukur> Allahumma Al salli ala sayyidina Muhammad. Kalau lori kecil tentulah sisi tak besar. Kalau muatannya banyak tuan-tuan tengok dia nak naik gun nak naik gun macam mana nak bukit macam mana dalam tiktok kita tengok dalam youtube kita, kita tengok lori han tak lepas dia kustah balik bu bu, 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 bu. Ha, itulah umpama kalau muatan banyak sedangkan diri tak mampu maka Nabi kata tu apa Jibril Itulah umat Muhammad Amanah dah banyak Jawatan dah banyak Terima lagi jawatan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Tuan-tuan Masalah sayyidina Muhammad Hari ini Zaman orang gemar Dan suka kepada Kedudukan dan jawatan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Ini sebagai pelajaran Dan peringatan kepada para pemimpin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Satu masa seorang sahabat Nabi bernama Abu Dharr Al Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu mai jumpa dengan Nabi. Abu Dharr ni minta kepada Rasulullah ya Rasulullah bagi aku jawatan. Nabi kata ya Abu Dharr. Wahai Abu Dharr, wa innaha la amanah, wa innaha la amanah, wa innaha yawmal qiyamati la khusrun wa nadama. Nabi kata Allahumma salla alaihi wasallam Muhammad Ahai, Abu Zar jawatan tu amanah pada hari kiamat esok dia ialah kerugian dan penyesalan melainkan orang yang menerimanya dengan amanah jawatan ialah satu amanah Nabi kata inna Nabi sebut ya Abu Zar innaka daif Abu Zar hang lemah jawatan ni besar jawatan ni amanah akhirat itu kerugian dan penyesalan Allah salli ala sayyidina Muhammad Abu Zar bukan nak jawatan sebab kepentingan diri Abu Zar nak jawatan sebab dia nak menggunakan ibadat dia nak menggunakan jawatan sebagai satu medium diberi ibadat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dia nak jawatan sebab dia nak jadikan jawatan dia itu satu peluang dia buat ibadat dia teringin jadi macam sayyidina Abu Bakar jadi seperti sahabat-sahabat yang lain contoh sayyidina Abu Bakar sayyidina Abu Bakar Rasulullah radhiyallahu ta'ala anhu dia sangat menyantuni orang-orang miskin sallallahu alaihi wasallam Waktu jadi khalifah Allahumma SWT ala Sina Muhammad Orang heran Jaga-jaga pagi ada gandum Ada Tepung Ada gula Depan setiap rumah-rumah orang miskin Allah SWT Muhammad. Ni apa tak tahu Siapa ada metak depan pintu rumah kita Jaga tidur pagi ada. Jangan tidur pagi ada. Sampai lah wafat Sayyidina Abu Bila dia wafat, Umar Muhammad, tak ada dah gula ke tepung ke gandum, tak ada dah. Baru orang tahu, oh, hadul tak selama ni dia. Hadul tak selama ni dia. Tuan-tuan, itu maknanya menggunakan kedudukan untuk kepentingan orang. Hatu yang Sena Abu Zaid teringin nak buat. Tapi Nabi kata Abu Zaid tu salah. Hamba kerja lainlah. Bagilah orang yang telah terpilih untuk pengajawatan saja buat. Tak payahlah kita cukup kita macam kita. Tuan-tuan subhanallah masalah Sena Muhammad maka itulah yang Nabi lihat pada orang-orang yang ada jawatan nak lagi jawatan, nak lagi jawatan, nak lagi jawatan. Sebenarnya memimpin ni dia kena jadi macam orang main bola. Kalau kita nak jadi striker, kita nak jadi back, nak jadi, nak jadi penjaga gol, boleh tak? Agak-agak jadi macam mana? Hmm, hak depan kita, hak nak back kita, penjaga gol kita, boleh tak? Tak boleh. Maknanya, PM kita dah, hal lain bagi orang lain pula. Betul Jadi dia kena dia kena saling percaya mempercayai. Dan main pula tak boleh main macam kampung. Main kena pakai skill, kena pakai otak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cuba tengok sebelah orang tengah padang. Setiap orang tu dia duduk di posisi dia. Bila duduk di posisi dia, masalah Sayyidina Muhammad, jadi hak ni hantar bola dia bukan hantar bola. Kosong hantar bola kepada orang yang ada di posisi. Teman tu pandai pandailah ambil bola. Maka subhanallah, Allahumma salla ala sayyidina Muhammad, maka Islam ajak memimpin, ialah ikut kemampuan kita. Dan kita mesti memahami bahawa jawatan yang banyak itu menyebabkan kita sesal pada hari dibangkitkan esok. Sebab banyak Tuhan nak tanya. Di antaranya masalah Sena Muhammad. Kata Sena Omar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Masalah Sena Muhammad. Kalaulah seekor unta berjalan di tepi sungai Furat. Kakinya terjatuh dalam lubang. Kata Sena Omar. Aku takut itu akan ditanya kepada aku oleh Allah di akhirat nanti. Payah oh, tuan-tuan masalah Sena Muhammad. Payah sebab akan ditanya. Kata saya nak Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala tiga perkara yang aku harap tak berlaku pada aku tapi telah berlaku. Di antaranya jadi khalifah. Kalau boleh aku tak mau jadi khalifah tapi telah pun aku tanggung jawatan menjadi khalifah. Takut untuk dipersoalkan oleh Allah di ya akhirat nanti. Tuan-tuan muslimin muslimat untuk Allah Subhanahu Nabi jumpa lagi. Seekor lembu binatang yang keluar daripada satu lubang yang kecil. Sebesar jarum. Tapi puluh nak masuk juga. Bila dah keluar, nak masuk juga. Tuan-tuan, itu -tuan, tuan -tuan, apa? Itulah masalah Sayyidina Muhammad. Orang yang telah pun terkata, terkeluar daripada mulutnya sesuatu. Tapi dia menyesal di atas ucapannya. Jadi nak masuk balik. Tak bolehlah. Sebab itu, orang tua-tua kita mak peribahasa apa terajak perahu boleh patah balik itu kan, eh tapi terajak ter, tapi terajak kata buruk padahnya jadi cakap apa itu penting nak cakap masalah senama kena fikir contoh kita misal macam ni contoh sebab tu kita jangan cepat membuat komentar dan membuat komen terhadap sesuatu yang kita tak pasti Contoh zaman lah Zaman lah ni mudah sangat orang nak buat Kesimpulan Sedangkan dia tak tahu lagi Pala ekor dia apa Islam ajar nak cakap sesuatu Bagi pasti Kalau kalau masih belum pasti Masalah nama Muhammad lebih-lebih lagi Berkait dengan orang nanti sah. Kunci mulut Tutup mulut sebelum kita berbicara nanti buruk padanya. Pasal apa tuan-tuan? Sebab dia dekat dengan orang. Bekit dengan orang bila kawan tu dah berasa hati, terasa hati, kita nak counter balik susah tuan-tuan. Sebab itu masalah saya Muhammad jaga jangan tercakap lebih. Kadang-kadang kita bercakap tentang hai orang. Kita kata kat dia ni, ni aku nak bakar hang ni kawan kita tahu, Hantar dia macam mana? Kita pun cerita, begini begini begini. Kawan tu terima. Hak kita bercakap dia kata, takkan kot. Pahala. Tak? Bila kawan tu kata takkan kot, berarti dia tak percaya sepenuh hak kita cakap. Tuan-tuan, apa nak kata kalau kawan hak kita bercakap ni pi tanya, pi bercakap hak tu. Dekat kawan tu. Kawan tu terima macam mana? Oh, dia kata kat aku macam tu noh. Ha kau tu dah ambil cana. Allahumma salla ala sayyidina Muhammad. Bila dia ambil cana, apa isunya? Isunya di akhir esok. Di akhir esok. Allah Allahumma salla ala sayyidina Muhammad, di akhir esok. setiap orang akan pergi cari orang untuk kelim dah pahala. Sebab dia nak kelim malu. Semua orang dah tahu tentang keburukan yang dia dikatakan dia Bercakap macam tu, berkata macam ni. Sedangkan dia tak buat pun. Tapi dia telah diaibkan. Allahumma salli ala Muhammad ketika itu orang ni akan kelimpah pahala kita. Ambil. Pada dia hari esok Nabi kata orang muflis Allahumma salli ala Muhammad ialah orang yang habis pahala dia. Sedangkan orang yang nak kelim masih panjang di belakang. Singgahlah waktu itu dia kata Tuhan Aku tak ada dah pahala aku Semua aku bagi ke orang dah. Aku nak bagi apa lagi tu Tak ada dah Ketika tu Allah kata Kejahatan dia pabuh buku hang. Ketika tu Kalau Dosa zina Masuk Dosa mencuri masuk Penuh kejahatan dalam buku kita Ketika tu kita tak ada sikit pun kebaikan lah Yang ada semua kejahatan belakang Orang itulah yang Nabi kata muflis Allah Subhanahu Wa Taala Muhammad orang yang malaikat pegang ubu-ubu dia dan malaikat lempak Kata dalam neraka. Orang ni orang yang tak terlebih dulu melintas di tang sirat. Melintas apa lagi tak ada apa lah. Dia lempak terus dalam neraka. Maka Tuhan subhanallah musalla sina Muhammad hatu bekerja dengan kita umat dia. tuan, -tuan sebab tu keharmonian umat ini bila mana kita pekat jaga maruah orang lain. Jangan rosakkan maruah dia. Allah salli ala sayyidina Muhammad jaga kalau benda yang tak pasti jangan cakap nanti memberi kemerbayaan berdiri kita sendiri. Apa dah? Tiga. Nabi jalan lagi. Nabi jumpa dengan orang yang tarik lidah gunting habis berambak dengan darah-darah masalah -darah. -darah. Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan bayangkan. Tarik lidah gunting masalah Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan yang menggerunkan masalah Sayyidina Muhammad sebab lidah tu bercantum balik. Gunting ni tak sakit kan tuan-tuan? Maha sakit. Dia gunting dia menjerit. Tapi program belah tu hamba macam tu. Dia macam robot sistem dia macam macam dengan mesin. Tangan ni Rasulullah Muhammad walaupun tak mau tapi digerakkan untuk buntin. Tarik lidah buntin. Menjerit Allahumma Al salli ala Sayyidina Muhammad. Berambuk darah. Begitulah. Berulang kali, berulang kali berlaku, berlaku, berlaku. Nabi kata tu apa Jibril? Itulah Nabi kata, disebut oleh malaikat Jibril, khutabaul fitnah. Iaitu orang kalau bercakap menimbulkan fitnah. Dia bercakap memecah belahkan orang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tentu banyak ada orang bercakap hari ini macam tu. Banyak. Dia bercakap tak betul. Dia cakap macam dia betul. Sebenarnya dia bohong. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Banyaklah orang-orang yang macam tu di hari ini. Mungkin kita ni subhanallah Kita tak termasuk Sebab kita ni mendengar Tapi kalau duduk macam sempat saya duduk ni Berangkali Boleh berlaku Allahumma salli ala sayyidina Muhammad boleh berlaku dalam banyak situasi dan banyak keadaan. Allahu akbar salla sayyidina Muhammad. Maka subhanallah maka sebenarnya ini juga situasi yang berlaku kepada para pemimpin. Soal Muhammad Ini juga berlaku kepada Orang-orang yang berada Di tingkat yang disebut dengan Memimpin manusia Maka subhanallah ini juga Peringatan pada para pemimpin yang memimpin Muslim dan Musliman Mata Allah selian Akhir sekali Nabi berjalan, Nabi jumpa Dengan panggilan Yahudi Panggilan Nasrani Panggilan dunia yang memanggil daripada kanan kiri Rasulullah. Muhammad Nabi terus. Nabi tanya, "Tu apa Jibril? Itulah panggilan Nasrani." Kata Malaikat Jibril, "Mujuklah engkau tak beralih wahai Muhammad. Kalau dah habis umatmu akan ikut dengan ajakan Nasrani." Nabi kata, "Alhamdulillah." Terus lagi. Dipanggil lagi Muhammad. Nabi turun. Nabi tak boleh tengok. Sikit pun Nabi tak boleh tengok. Pasal apa Nabi tak boleh tu? Sebab Nabi dah ada bekalan. Apa, apa bekalan Rasulullah? Bekalan Rasulullah ialah sesaat tadi suatu masa Nabi dibelah dadanya semasa Muhammad, Nabi dibersihkan bahagian iblis dan syaitan dalam dada Rasulullah dan letakkan dengan ilmu, iman dan hikmah. Hal inilah jadi kepentingan dalam perjalanan di dunia. Maka tuan-tuan, ilmu kena ada. Hidup di dunia. Iman kena ada untuk hidup di dunia. Hikmah kena ada untuk kita mampu menjalani hidup di dunia berpandukan ataupun berjalan di atas panduan agama. Tindak tiga perkara itu. Jadi bila panggilan tu Nabi dah kasar. Sedangkan Nabi kita SAW ialah ia manusia yang sangat peduli kepada panggilan. Kan Nabi kita berjalan-jalan-jalan tiba-tiba orang panggil, Ya Rasulullah. Nabi kita akan balik. Nabi beralih pula, Nabi tak beralih kepala saja. Nabi beralih. Sekali dengan badan-badannya. Kita panggil akhlak. Harta yang panggil Nabi Muhammad pun Nabi menjawab. Kadang-kadang yang panggil itu badui. Yang duduk di kampung. Yang tak ada adab. Yang tak tahu protokol. Panggil Muhammad. Nabi jawab. Ya. Tapi hak ni Nabi tak jawab. Nabi tak berhenti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab dalam hati dah ada panduan. Itu apa Jibril? Itulah panggilan Yahudi. Mujur Allah kau tak beralih Muhammad. Kalau dah habis umat engkau ikut Yahudi. Alhamdulillah atas Rasulullah. Sampai Nabi jumpa dengan panggilan. Nabi tengok satu orang perempuan tua. Sudah. Bongkok tiga. Bongkok tiga ni mana sudah hampir ke tanah bongkok dia. Nabi tengok begitu buruk muka dia. Allah masalah ala sayyidina Muhammad. Sebab tua sangat tua lah. Bila tua tuan-tuan. Semua dia dah kena eh. Tak tahulah dunia ni berapa umur dia. Dari zaman Nabi Allah Adam sampai kiamat 7 ribu. Eh. Umur dunia ni dah tinggal lagi 7 ribu tahun. Tak tahulah berapa juta tahun dah sebelum ni. Allah SWT alaihi ala sinama, berapa juta ke trilion tahun dah sebelum ni Kita tak tahu. Hatulah yang Nabi tengok rupa sangat buruk. Sebab landuk habis dah. Tapi tak padan macam tu Mengenakan make up. Buh dengan subang Dengan rantai Salah Sayyidina Muhammad Orang tua tuan tuan Kalau dia makeup Cantik ke? Menakutkan Semua ni dah Orang berlandung habis dah Satu orang tua Dia Muhasabah saya Ustaz-ustaz Ustaz, ustaz, ustaz Ustaz umur berapa? Waktu tu saya ingat Waktu tu saya, tu, saya ingat dalam umur Abang 40 an 40 Tok ni Tok ni tu ni ha, Ustaz muda lagi Tok tih tua dah Ustaz tak tu tua tu macam mana? Eh, tu ni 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 dia tadi. ni Ni Lengan kita ni Cuba kita pegang kulit ni kalau pegang tak sakit ni, saya pegang tak sakit kan? ni. Tapi kalau cekang sakit. Faham tak? Kalau siapa-siapa pegang kulit ni, dia sakit berarti dia muda lagi. Tapi kalau tua, pegang kulit ni, tak sakit. Ah. Oh, cerita macam tu ni. Ustaz muda lagi, tutik tua lah. Mana bila tua ni, dia landok. Kulit tu, dia landok. Di mana kalau tua nak buh apa? Brosher apa panggil? Blushy. Ha? Ha? blusher, blusher tak pernah pakai minta maaf. Ya, ke brosher. ni masalah selamat. Kalau nak buh dia nabuh ni, nak buh sini dia kena buat macam tu kan. Dia kena pergi cekang sikit. Macam mana agak orang tua nak make up nak buh hak ni? Hak blusher tu. Ni buh hak atas ni, dia buh apa ni Gincu Apa semua ni Agak-agak tua ni Buh macam tu Cantik tak ya? Tak ada tentuan Takut Lari tak berapa kali Tu Nabi tengok Allahumma sallallahu alaihi wa Muhammad Panggil Rasulullah Muhammad Nabi turuh Nabi tak berhenti Sallallahu alaihi wa Muhammad Lepas tu baru Nabi tanya Tu apa je beri Tu lah luniah kata malaikat jibril ujarlah tak berhenti imam kalau tidak habis umat engkau sebab nabi tak beralih lah kita boleh mai penuh masjid malam ni alhamdulillah kalau nabi beralih eh penceramah pun tak mai apa no habis kalau dengan dunia tapi tuhan maha kaya telah menyelamatkan kita semua melalui rasulullah tak beralih pada panggilan-panggilan itu 11 akhir... nabi sampai di hujung perjalanan yaitu di Masjidil Aqsa. Di hujung perjalanan itu apa dia? Sembahyang. Bermula daripada Mekah sampai ke Masjidil Aqsa, hujung perjalanan ialah solat. Sebelum perjalanan naik, sebelum perjalanan naik ke langit untuk menerima solat, Nabi sampai di Masjidil Aqsa bersolat dan mengimami solat iaitu Nabi mengimami 124 ribu orang di kalangan Nabi-Nabi Rasul-Rasul alaihi mussalatu wassalam. Apa maknanya? Maknanya Nabi ialah pemimpin kepada keseluruhan 124 ribu Rasul-Rasul Nabi-Nabi alaihi mussalatu wassalam. Rasul-Rasul ada 313 ya? Bila sebut Rasul mereka dah pasti Nabi. Dan riwayat lepas semua 124 ribu di belakang mengimaminya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka subhanallah masallah sayyidina Muhammad maka semayang itu poin yang paling utama sekali dalam perjalanan Nabi diperlihatkan orang yang berat mendirikan semayang di hujung perjalanan Isra Nabi sembah semayang mengimami Rasul-rasul Nabi-nabi alaihi wasallatu wasallam. Patut ke langit menerima semayang. Berarti semayang sangat penting. Dalam perjalanan Isra, semayang. Akhir perjalanannya, semayang. Sampai di akhir perjalanan Mi'raj. Mi'raj itu ialah daripada perjalanan daripada Allah SWT, Sayyidina Muhammad, Masjid Al-Aqsa, sampai ke langit. Itulah dia panggil Mi'raj. Makna daripada Isra, berkait dengan semayang. Akhir perjalanan Isra, semayang sehinggalah terakhir perjalanan mi'raj sembahyang tu kemuncak sekali maka tentang subhanallah itulah kemuliaan al-isra wal mi'raj kerana ia mengandungi perintah yang paling penting pelajaran yang paling penting iaitu salat tuan-tuan sebab itu Allah sebut qad aflahal mu'minun salatihim khashiuun berjayalah orang-orang yang beriman yang sembahyang mereka itu khusyuk Tuan-tuan, kejayaan kita pada kita memberi sepenuh perhatian, pemikiran, otak, hati kita pada sembahyang. Di situ kita akan berjaya. Maka tuan-tuan, subhanallah, kejayaan umat ini letak pada hubungannya dengan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada masalah apa? Sembahyang. Nak buat apa? Sembahyang wasta'inu bis sabri was salah kata Allah mintalah pertolongan dengan sabar dan sembahyang maka subhanallah wasallallahu alaihi Muhammad nak buat apa sembahyang ada masalah apa sembahyang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau ada masalah Allahu akbar sembahyang saya teringat ingat Allah rahim turun aziz ada seorang kawan saya orang Kedah dia pergi ke Kelantan ke Pulau Melaka di Pondok Tok Guru dia sampai tu dalam pukul sebelah dia tengok kereta Tok Guru tak ada dia tanya Tok Guru pergi mana orang oh, abad Tok Guru pergi di Gua Musang jauh sempadan dekat dengan Pahang dia tunggu pukul berapa Tok Guru nak balik dia tengok-tengok dalam pukul dua lebih-lebih kereta masuk dah oh baliklah Tok Guru oh Tok Guru balik masa ni masa ni dia kata kita waktu pergi dua waktu tu tengah duduk sedap tidur tok guru sampai Allah Subhanahu jadi ingat tok guru nak masuk tidur tengok tengok tok guru masuk masjid pakai baju pagoda serban satu atas bau kepias atas kepala masuk masjid Allahu akbar tuan-tuan bayangkan kita letih-letih balik nak buat apa bami hidup saya bantai. Nampak bantai. Tok Guru tak? Nampak tika jadah. Berjaya dan memimpin Kelantan? Berjaya. Siapa pemimpin? Semayang paling utama. Contoh ingat. Ustaz. Datuk Mat. Menteri Ustaz Kelantan. Dia pernah bercerita. Tok Guru Nadi tanya. Ustaz Mat. Dua mayang nak duha. Dua mayang juga Tok Guru. Eh, tidak kena mayang. kena mayam. Kena istiqamah. Jangan tinggal. Datuk Umar kata, duduk tinggal juga. Bila Tok Guru kata, jangan lu tinggal, istiqamah. Dia dah mula tak tinggal lah. Itu semayang sunat. Kalau mayang sunat pun Tok Guru pesan suruh jaga. Macam mana mayang fardu? Maka tuan-tuan, subhanallah, masalah salam Muhammad. Tuan-tuan, sebab itu umat Islam yang berjaya, umat Islam yang menjaga solatnya. Yang paling penting, Semayang dijaga dengan kita menjaga semayang di awal waktu. Sof yang paling depan, Soalnya Sina Muhammad mendapat takbiratul ula. Yaitu bila mana imam angkat takbir, Allahu Akbar, kita terus, Allahu Akbar. Jangan bagi renggang sikit pun. Orang itu, orang, orang itu akan berjaya dalam semua situasi yang dia tempuh, dalam semua bidang yang dia terjun, dia akan mendapat kejayaan dalam kehidupan nah, tuan Nah, Tuhan, subhanallah wa sallallahu alaihi Muhammad. Maka sebab itu, jagailah sembahyang. Kita akan berjaya insyaAllah. Sebab so, persiwa isra miraj yang paling penting, semua sembahyang. Sembahyang. Sampai Nabi SAW singgah di Madinah. Malaikat suruh berhenti. Borak berhenti. Nabi turun. Allahu Akbar. Nabi, Nabi disuruh oleh malaikat. Semayang. Sehagi sampai pula di Madian. Salah Salah Muhammad. Nabi suruh. Nabi disuruh oleh malaikat Jibril. Turun. Semayang. Allahu Akbar. Sehagi berhenti pula di Batu Laham. Tempat beranak Nabi Allah. Isa. Semayang. Salah Salah Muhammad. Jadi berhenti semayang. Berhenti semayang. Berhenti semayang. Sampailah terakhir Nabi sampai di Masjid Al-Aqsa Nabi mengimami 124 ribu Nabi-Nabi Nabi, -Nabi, Nabi, -Nabi mengimami mereka Berarti semayang ialah keutamaan Dalam peristiwa ini Sebab itu tuan-tuan Kata ulama Mi'rajul mu'min as-salatu Merat orang beriman ialah Sembahyang Kalau kita nak bermi'raj Kita semayang Dan kita semayanglah sampai kita semayang seperti Nabi kita semayang. Salu kamarai tumu ni usali semayanglah kamu seperti mana seperti mana kamu tengok aku semayang. Mana kamu kena semayang sampai kamu semayang macam aku semayang. Allahumma masya ala saya Muhammad. Cukuplah balik kita kena semayang sampailah kita semayang seperti kita melihat Nabi kita semayang. Nabi semayang Nabi sebut ju'ilaz qurratu aini fi salah dijadikan penunjuk mata hatiku dalam semayang. Kita ni kalau ada masalah pergi cari orang tak mau Ada masalah semayang berarti kita dah jadi macam Nabi. Target kita semayang kita sampai jadi macam Nabi semayang. Ada masalah Allahu akbar. Nak buat kerja apa? Nak mula sesuatu yang penting ada hajat Allahu akbar semayang. Maka subhanallah Kelebihannya orang yang banyak semayang Dia akan jadi jiran Nabi dalam syurga esok Soalnya Muhammad Siapa-siapa yang nak Jadi jiran Nabi dalam syurga esok Banyak semayang Subhanallah Maka sebab itu disyariahkan banyak sunat banyak Sak mayang sunat ini Sak mayang sunat ini Sak mayang sunat ini Pasal itulah lesen untuk menjadi jiran Nabi dalam syurga esok Tuan-tuan muslimin musim muslimat mata Allah sekalian, mudah-mudahan insya-Allah Allah mudahkan kita untuk menjadi hamba yang selalu mendirikan sembahyang. Mudah-mudahan Allah jadikan anak cucu kita ialah golongan yang sentiasa mendirikan sembahyang. Kita harap insya-Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keturunan kita, anak cucu kita tak termasuk di kalangan orang-orang yang meninggalkan sembahyang insya-Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم نبر قلوبنا بهدايتك اللهم نبر قلوبنا اللهم نابر قلوبنا كما نوت الارض بنور الشمس ابدا ابدا برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم هيا معي هيا هيا بسم الله الرحمن الرحيم